Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera and a very good morning to all. Yang amat berhormat Datuk Amar Abang Haji Abdul Rahman Zuhari Tun Abang Haji Openg, Ketua Menteri Sarawak, serta yang amat berbahagia Datin Amar Datuk Haji Haji Mani binti Tun Datuk Tantu Haji Bigang. Yang berhormat Adinda yang dikasihi, Yang Amat Menteri Mohon Kebenaran, Saudari Fatimah Abdullah, kami dua sibuk saja ke Datuk-Datuk. Yang berhormat Datuk Sri Dr. Stephen Dunding, untuk sahabat lama yang menjaga elektrik luar bandar dan bekalan lain, dan saya difahamkan dipanggil supaya dapat melihat juga masalah elektrik dan masalah air di Tatau. Airnya selalu kelabu, elektrik selalu terputus bekalan. Yang kita undang khas dari jauh, Datuk Jasa Pentulu dan isteri, terima kasih kerana dapat meluangkan masa. Walaupun kita faham bukan senang untuk dapat bisa meninggalkan Putrajaya dalam saat-saat penting seperti ini. Adinda dan juga kekanda saya, Datuk Haji Talib Zul Philip, sama kampung, sepupu dua kali, dan sebelah Datuk Amar, Datuk John Siki adalah tunggal tiga kali. Jadi ini semua menyalin semualah kami ini. Dan demikian juga penduduk Tatau yang banyak berada bersama kita di sini. Kepada isteri Datuk John, minta maaf hari ini tak boleh balik Kapit, terpaksa ikut suami ya ke Tatau. Tapi tidak berkenak, susah menua kita ya. Datin Dr. Zaleha, thank you for coming. Dan demikian juga isteri kepada Yang Berhormat Datuk Jasa Pentulu. Dah jauh kita ada tu buat Selangau dia. Okay. Dan demikian juga kepada Tuan Presiden yang banyak membantu kita. Terima kasih kepada Pak Adi. Dip-dip kenamaan. Sahabat baik Tatau, Datuk Yang Teksing diwakili oleh ananda beliau. Terima kasih kerana dapat bersama kami. Ketua-ketua masyarakat, ketua-ketua kaum, terima kasih di atas kehadiran yang cukup bermakna bagi penduduk Tatau, bagi menyambut kedatangan pertama secara rasmi Yang Amat Berhormat Ketua Menteri kita yang ke-6. So, welcome to Tatau. Kesudian Yang Amat Berhormat Ketua Menteri dan isteri, lama dulu saya berisik untuk yang Datin Amar untuk balik ke kampung tempat kelahiran. So thank you very much. Terima kasih for making it possible. We have allocated 2 tables for your relative, saudara mara. Ya, jadi nanti lepas ini mereka ingin nak bergambar. Oleh kerana Datuk Amar, ini adalah majlis ramah-tamah dan giling bidai. Jadi kita kesampingkan sedikit formaliti dan protokol. Kalau tidak, makan pun tak berani, bercakap pun tidak berani. So, this is an occasion for merrymaking, so to speak, untuk kita dapat ramah mesra. Jadi kita ingin nak mengambilkan kesempatan ini untuk tujuan itu. Mewakili perantau dan penduduk Tatau, kami turut mengalu-alukan kehadiran orang dari jauh, relatif jauh dari Kuala Tatau. Walaupun masih dalam daerah Tatau, tetapi pengangkutan masih tidak memungkinkan interaksi yang lebih kerap. Once upon a time, Datuk Amar, Ketua Menteri, in 1991, there was an earth-breaking ceremony. Ada majlis pecah tanah dilakukan sebelah rumah kami, semak ke tanah apa itu, jalan ke Anau, terus ke Kuala. Tetapi sejak itu, mereka pun tak pernah menjemuk. Maklumat terakhir kita difahamkan ialah jalan projek itu telah ditangguh kepada satu waktu yang kita tidak tahu bila.
So menjadi hasrat kami untuk memudahkan orang dari jauh di Kuala itu cepat datang dalam tempo 15 menit. Datang kita tahu kalau jalan itu dibina berbanding dengan jalan melalui kampung Jepang dan jalan besar Sibu Betulu, that will take 1.5 hours. So ini adalah satu perkara yang kita mohon Dato' Amam untuk lihat semula. Pihak BDA telah memaklumkan kepada saya dalam master plan kajian untuk Jepang Kuala Tatal, jalan itu tidak ada dalam rangka mereka. Dan ini menimbulkan kekecewaan yang amat besar kepada penduduk Anau, Kelawi dan penduduk-penduduk Kuala dan juga Serupai. Hati ulih yang menghormat Tuan Menteri, pedah lagi ke projeknya. Awak ke kita bisi jalan sama ke jalan Pendronio untuk menghubungkan the coastal highway with the interior Pendronio highway 15 minutes. Jadi kalau ikan ditangkap di Kuala itu dihantar ke sini masih fresh dalam tempoh 5 minit. Kalau 1.5 jam itu kesegaran dia agak kurang sedikit. So penduduk Tata memohon saya menyampaikan hasrat supaya dilakukan semula perancangan untuk membolehkan jalan itu dibina bagi menghubungkan coastal highway dan interior highway Pendronio. Secara pribadi mewakili perantau, saya merasa amat dihargai pada pagi ini kerana telah diminta untuk menyampaikan kata aluan bagi pihak perantau. Dan nanti dari segi dimensi politik, Yang Berhormat Dato' John Siki akan menyampaikan ucapan beliau. Bahkan dari segi sosio budaya, saya telah diminta untuk bercakap. Yang Amat Berhormat Dato' Amat Dato' Menteri dan Datin Amam, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, Tatau, saya ulang, Tatau sekiranya tidak betul disebut akan mudah memberi gambaran bahawa tempat pekan atau daerah ini adalah satu kawasan yang tidak bernama, tidak dikenali atau tidak diketahui. Dan seakan-akan dia tidak wujud dalam peta-peta Sarawak dan Malaysia. Kerana itu agaknya, and I believe that is one of the reason, semasa kali pertama saya pergi ke Kuala Lumpur sebagai seorang mahasiswa di Universiti Melayu dulu pada tahun 1970, apabila setiap kali saya menjawab tak tahu kepada soalan Adi datang dari mana, saya kata tak tahu, saya kata agak peliklah budak ini, macam mana boleh masuk universiti sedangkan tempat kelahiran pun dia tidak tahu. Jadi itu adalah anggapan mereka pada waktu itu. Ini agak pelik tetapi menarik ini. Maka bagi saya, wujud satu tempat di Sarawak yang tidak dikenali, yang ada nama dianggap tidak bernama, justru saya melihat ini adalah satu yang meresap juga ke dalam jiwa dan semangat penduduk Tatau. Walaupun Tatau adalah kawasan yang banyak mengeluarkan belian, kami masih ingat Allah Yarham pada waktu itu, we call him the father figure Ami Bujang. Ami Bujang selalu melawat kedai-kedai untuk melihat kayu-kayu belian. Dan ini adalah produk yang terkenal dari Tatau. Dan juga walaupun Tatau mengeluarkan buah angkabang yang banyak, ikan duai dan udang gala, dan juga melahirkan seorang personaliti yang sekarang ini menjadi isteri kepada Ketua Menteri Sarawak yang ke-6, dan juga melahirkan seorang usahawan yang cukup gah, Tan Sri Dato' Amar Yao Teck Seng, dan beberapa orang guru dan ilmuwan. Tetapi orang masih menganggap bahawa
tidak berwajah. Ini bagi kami adalah satu tragedi. It is indeed a tragedy when you have a town who are so productive and yet is not adequately acknowledged and recognized. Yang amat bohong ada tu amat. Ironinya, keadaan seperti ini dirasai oleh penduduk Tatau sendiri sebagai sesuatu yang benar. As if it is true that Tatau doesn't exist. It gets into the system. Jadi motivasi, semangat, jiwa pun seakan-akan luntur sebab orang tak tahu tentang Tatau. Jadi pada hari ini, ramai yang menganggap Tatau terus terpinggir dan tertinggal dalam arus pembangunan. Dan kerana itulah, ramai anak Tatau merantau ke tempat lain. Berjalan hingga hidup lebih baik lagi di tempat-tempat lain. Ada yang terus merantau, anak Tatau ini tak pulang-pulang. Mungkin pulang sekali saja kalau yang Cina, Qingming Festival untuk ziarah ke kubur. Yang lain itu mungkin sekali-sekala waktu hari raya. Syukur Alhamdulillah yang berdiri atas ini mau kali pelantau, tidaklah sekali setahun pulang. Ya, kerap kali sedikit. Ya, pulang ke sini untuk menziarahi kubur arwah bunda saya dan juga untuk melihat kebun-kebun yang sudah tidak terjaga. Dan juga saudara mara yang masih ramai di sini, di Tatau dan di Kuala Tatau. For quite some time, sir, I must tell you, Tatau people feel that they have not been given the due share of the physical and economic development cake initiated by both the federal and the state government. The bulk of the physical development in UC in Tatau, kalau kita lihat pembangunan fizikal yang terdapat di Tatau adalah atas usaha individu dan juga sektor swasta, the private sector. Jadi projek-projek kerajaan belum dapat dirasai sepenuhnya. BDA dan juga pejabat residen check me if I'm wrong, but to a big majority of the Tatau people, that is the feeling. Syukurlah, dengan adanya agenda politik pembangunan, Tatau telah ditempatkan di bawah pengawasan BDA. Apabila, ya, itu daripada sebuah daerah kecil Tatau menjadi sebuah daerah, apabila Bengkulu diangkat menjadi satu bahagia. Cuma Sabah di peringkat awalnya masih kekal sebagai daerah kecil. Apabila kita berada pada status daerah kecil, maka banyak perkara itu terlupa oleh pihak BDA. Especially the social services. Walaupun the effort to improve the physical setup is there, but a lot of infrastructure that determines the quality of life is not given priority and is not felt by the local community. Selaku pengerusi Chairman BDA yang baru, Dato' Amar, we would like you to give special attention to the request of the Tatau people so that orang tak lagi tak tahu tentang Tatau. We want to be part of that development. Kita mahu menjadi sebahagian dari pembangunan negara dan negeri Sarawak. Kita mahu sama-sama maju because we are capable of providing some form of assistance and support. Sukacita saya maklumkan bahawa apabila agenda transformasi luar bandar digerakkan oleh kepimpinan terbaru, Tatau tiba-tiba bersemangat kerana kita menyedari sebagai sebahagian daripada kawasan luar bandar, Tatau mempunyai potensi untuk diberi perhatian oleh kerajaan negeri dan juga kerajaan pusat. Bersandarkan semangat itulah, perantau iaitu Persatuan Anak Tatau telah ditubuhkan untuk menggembelingkan tenaga muda dan juga enthusiasm of our youth dengan wisdom, tenaga fikir dan kecekalan orang tua bergabung tenaga
untuk memastikan usaha kerjaan ini mendapat sokongan semua pihak untuk membangunkan kawasan luar bandar. We are looking forward to that. Terutama sekali apabila kita dipahamkan oleh pihak BDA, mereka akan membuat satu perancangan strategik. BDA is going to do, I was told, a special study to ensure a holistic blueprint for development for the future will be implemented in the near future. So terima kasih kepada pihak BDA kerana mengambil langkah itu. Cuma saya dipahamkan dana mungkin belum dimasukkan. Jadi I would like Dato' Amar for you to personally look into that so that a study about a possible master plan of Tata can be carried out soonest possible. Sehubungan itu, saya diminta oleh pemancar, pengurus dan juga ketua-ketua kaum di Tata dalam dua mesyuarat kami sebelum ini yang dihadiri juga oleh Yang Berhormat Dato' John Siki untuk menyuarakan 24 perkara. Kalau Malaysian Agreement itu hanya ada 18 untuk Sarawak, 20 untuk Sabah, untuk Tatau ini ada 24 perkara dalam 6 bidang. Allow me to share, izinkan saya untuk berfungsi dalam kata-kata haluan ini. 6 bidang itu ialah kesejahteraan sosial penduduk, kesejahteraan ekonomi dan taraf hidup, kemudahan pendidikan dan latihan, prasarana dan kemudahan asas, rekreasi, riadah dan projek keceriaan, dan yang keenam, urus tadbir daerah Tatau. Untuk yang pertama, kesejahteraan sosial, 6 perkara telah dibangkit oleh ketua-ketua masyarakat yang mewakili penduduk Tatau. Yang pertama ialah kampung extension. Nah, cerita kampung extension di Tatau ini sudah lama. Way back in 1996, if I'm not mistaken. Iaitu untuk fasa 1 bagi penduduk Melayu di kampung. Fasa 2 untuk masyarakat Iban yang tidak lagi mau tinggal di rumah panjang. Dan fasa 3, masyarakat Cina yang sudah tidak selesa tinggal di tingkat 2 di kedai-kedai. And up to this point in time, kita dikatakan sudah ada tanah yang telah dikenal pasti, tetapi peruntukan untuk menyesuaikan tanah itu bagi membolehkan lot diwujudkan untuk penduduk kampung masih belum kelihatan. So it has been a long way, Dato' Amar. That's one of the reasons why I personally requested for you to come over. So dia bersaksi dan rakyat dan penduduk Tatau ini, we can voice this. Saya merasa tidak bersalah untuk menyatakan, because I have no political interest. Dato' Amar sendiri tahu, 2 kali dia pujuk saya untuk menjadi calon di Tatau. Saya kata, let me concentrate on education. Let somebody else do it from a political perspective. Tapi entah macam mana mereka tangkap isteri saya, jadi saya tak ada pilihan juga bergerak dah. Seakan-akan saya juga ahli politik. Yang kedua, berhubung dengan kesejahteraan sosial penduduk kampung, ialah naik taraf klinik kesihatan Tatau. Kalau dilihat, klinik kesihatan Tatau itu perlu dirawat. The clinic itself need clinical attention. Dia sudah tidak sesuai untuk penduduk yang sudah bertambah. Jadi, that's an area which falls under the jurisdiction of the federal government. So, kehadiran sahabat adinda saya, Dr. Josef Tudung, pedak-pedak kemenua kita itu, adinda terpakai klinik desa di Selangau, mana lagi, ada yang ngawang, ada. Okey, sebab ini sudah menjadi satu daerah. Jadi kita minta itu yang kedua dari segi kesejahteraan sosial penduduk Tatau. Yang ketiga yang disebut tadi ialah tentang rangkaian telekomunikasi antara Tatau sepanjang jalan tangan Kenangan Merik. The ICT connection is not at its best. We need better services.
So digital economy yang diilhamkan oleh Dato' Amah Duta Menteri kita, kita harap akan merangkumi juga laluan-laluan keluar bandar seperti itu. We trust and believe in you, sir, that this will be part and parcel of the overall digital development for the state of Sarawak that we know is already in your mind. Yang keempat, untuk masyarakat Kuala Tatau, ialah permohonan untuk adanya pondok polis dan juga bomba bagi membolehkan apa saja bentuk keperluan dapat ditangani segera. Although with the coastal north is not too far off from Mukah and Balenyan and also from Bengkulu, but it's not, nothing like having a police station right at your doorstep. Ini adalah permohonan. Again, this is a federal matter. Ya, Kakanda, Wadida, Datuk Yosan Tulu, kita harap dapat juga bawa negara ini. I will give you also the 24 items that are included in my list. Okay, yang kelima, untuk tanah perkuburan Cina. Masyarakat Cina memohon sumbangan daripada kerajaan negeri supaya memberi peruntukan supaya benteng dapat dibina bagi mengelak hakisan. Yang menarik di sini ialah tanah perkuburan Cina dengan Melayu, orang Islam bersebelahan dan masyarakat Cina, jawatan kuasanya telah bersetuju untuk berfungsi sebahagian daripada tanah mereka untuk dijadikan parking place for both community. And this is a request from the Chinese community. Berhubung dengan kesejahteraan ekonomi dan menaikkan taraf hidup penduduk Tatau, ada tiga perkara. Permohonan untuk diwujudkan secara terancam industri agro dan IKS berasaskan hasil tani dan tangkapan laut untuk Tatau. Yang kedua ialah untuk mewujudkan kawasan perniagaan bagi Bumi Putera di sepanjang jalan Kuala Tatau ke Seropan. Dan yang ketiga, untuk menaikkan taraf pasar tamu di Pekan Tatau. Pasar tamu yang disediakan sekarang ini berada dalam keadaan yang amat daif. So we would like to have a better and more permanent and modern building for that purpose. Dari segi kemudahan pendidikan, kita ada dua permohonan Dato' Amah akan kita panjangkan juga kepada pihak yang berwajib, iaitu untuk membina sebuah sekolah menengah yang baru di Tatau dan juga membina pusat latihan kemahiran berasaskan tani dan kayu. Berhubung dengan prasarana dan pekerjaan asas, tadi saya sebut untuk menghidupkan semula projek jalan menghubungkan Tatau dengan Kuala Tatau, the coastal highway with the interior Pedronio Highway. Dan juga sistem perparitan di kampung-kampung di Tatau dan di Pekan serta di Kuala Tatau. Out of the blue, Tatau menarik perhatian. Walaupun tidak seserius-serian dengan regisnya, tetapi kita diisytihar, Tuan Presiden, betulkan fakta ini dianggap sebagai tempat bermukimnya nyamuk Aedes oleh kerana sistem perparitan. Ini telah kita panjangkan juga kepada pihak BDA untuk melihatnya. Demikian juga pembinaan loji air sanan dalam rancangan Malaysia yang ke-11, bekalan air keserupai perlu diberi perhatian. Berhubung dengan kemudahan rekreasi, ada 5 perkara yang telah ditimbulkan. When your plane landed, Dato' Amah, Ketua Menteri kita, padang itu sepatutnya yang dihadapan itu ada trek olahraga. Entah macam mana dia terhakis daripada perancangan. Jadi kita mohon itu untuk dihidupkan semula supaya anak-anak Tatau yang sekarang ini, khususnya pelajar sekolah, terpaksa pergi ke Bengkulu apabila mengadakan acara sukan antara sekolah. Selain daripada itu, waterfront di tepian Sungai Tatau
adalah sesuatu yang dipikirkan wajar dilakukan, memandang hakisan yang cukup kuat. Oleh kerana penggunaan bold express yang kerap, maka tebingan sungai mudah terakis. Yang ketiga ialah taman rekreasi, pusat riadah dan pusat permainan untuk kanak-kanak. Ini sangat diperlukan, sama ada di Pekan Tatau atau di Kuala Tatau. Dan demikian juga pusat aktiviti untuk para belia. Dan satu lagi permohonan kita yang nakaran telah kita serahkan kepada pihak PDA ialah untuk membina ikon Kota Tatau. Siapa saja masuk pada Tatau melihat ikon itu, dia tidak lagi tak tahu di mana dia berada. Kita mahu dia tengok ikon dan dia tahu itu adalah Tatau, bukan Tatau. Dan ikon Tatau setelah berbincang dengan warga yang lebih tua daripada saya, sebab saya tidak lagi muda, kalau tengok pun pedak ragu menyong burak madang. Jadi semua sudah putih, ialah mesti ada kayu belian, ada buah angkabang dan juga mesti ada udang kalah. Ini adalah ikon Tata. Untuk urus tadbir, ini perkara yang keenam, a bit sensitive to race, but I think oleh kerana ini majlis ramah-tamah Dato' Amar, izinkan saya, kita mencadangkan untuk memperkemaskan lagi urus tadbir di arah Tatau, ialah sama ada untuk menubuhkan bahagian pentadbiran luar bandar di BDA bagi Tatau dan Sabah sebab ada kawasan pedalaman, atau menubuhkan majlis daerah Tatau secara berasingan untuk memudahkan urusan penjagaan kebajikan dan kesejahteraan penduduk. Yang kedua ialah untuk melantik, kalau tidak mungkin pendekatan tadi, wakil dari daerah Tatau untuk duduk sama dalam BDA, Bengkulu Development Authority. Yang ketiga ialah untuk mempercepatkan, kita memohon supaya master plan pembangunan daerah Tatau, Pekan Tatau, Sangan, Kuala Tatau dan Samarakan dipercepatkan. Dan akhir sekali ialah untuk mengujudkan pejabat daerah kecil di Kuala Tatau bagi memenuhi keperluan penduduk Kuala Tatau dan serupai. Itu adalah 24 perkara dalam 6 bidang yang ingin kita kongsikan sebagai juadah hari raya dan juadah Miling Bidai pada hari ini. Akhir kalam, akhir kata, penutup bicara, izinkan saya bagi pihak penduduk Tatau dan teman-teman dalam perantau mengucapkan penghargaan dan terima kasih kepada kerajaan kerana satu, membina jambatan Kuala Tatau yang hampir siap. Thank you very much, sir. Dan juga membina jalan raya Lebuh Raya Peng Beronyo. Thank you very much. Dan bagi penduduk Islam di Tatau, melulus penubuhan Lembaga Amanah Khairat Islam Tatau. Dan telah memberi sedikit peruntukan untuk membolehkan pembinaan masjid baru daerah Tatau yang sekarang uzur dan daeh. Tuan Amal, we can have a look at the model after this. And possibly there's some fitraya untuk membantu. Dan terima kasih kepada Dato' Amar dan keluarga kerana sudi datang menjenguk kami di Tatau, menerima undangan penduduk untuk bersama menyambut Hari Raya Aidilfitri dan upacara Miling Bidai. Saya ingin juga mengambil kesempatan ini merakam terima kasih kepada Tuan Presiden yang banyak membantu bagi menjayakan majlis ini dengan kerjasama semua agensi kerajaan. Thank you very much. There is no way how we can repay you, sir, but trust and believe me, we will be all out to support. Perantau is established not to become a gangster in the midst, but more as a
a friend to help facilitate the improvement of well-being and the development of Tatar. We happy, government friendly and people friendly. That's the image. So thank you very much. You can be reassured. You get our support. Kepada pejabat daerah Tatar, kepada BDA, kepada ketua-ketua masyarakat, ketua-ketua kaum dan semua individu yang menyokong dan memberi sumbangan dana. And I must say here a special mention to my good friend, a loyal anak Tata who never say no to Tata's request, Tan Sri Dato' Amar Yao Tek Seng, who cannot be with us today because he's away in Singapore for some medical appointment. So menghata wakil beliau, Dato' Yao, untuk datang. Thank you very much. Convey our love and wishes to your dad. Kepada perantau dan jatuh kuasanya, thank you very much, you've done a wonderful job. Kalau perantau tidak dihormati, you will not get the support of all the agencies here. Because you have not been very naughty, that's one of the reasons why people support you. Allow me thus to end my speech, mengakhiri ucapan haluan saya yang agak panjang ini dengan sebuah pantun. Kalau tak ada pantun, tidak lengkap. Okay. Pais udang panas disaji, minyak kabang bersama nasi. Setia berjuang, ikhlas berbakti, perantau lambang belia yang bestari. Sekian wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum.